Assalamualaikum. Apa kabar anak-anak semuanya? Semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Coba lihat, sekarang Bapak sedang berada di mana? Ya, betul sekali. Bapak sedang berada di sebuah stasiun kereta api. Stasiun adalah tempat kereta berhenti. Jadi kalau kalian ingin naik kereta, naiknya di stasiun. Sesuai dengan materi pembelajaran tajwid kita kali ini, yaitu mengenai tempat berhenti atau waqaf, khususnya tentang tanda-tanda waqaf. Untuk lebih jelasnya, silakan terus saksikan video ini sampai selesai. Oke anak-anakku sekalian, langsung saja kita kepada pembahasan kita kali ini, yaitu mengenai waqaf. Apakah itu pengertian waqaf? Waqaf menurut bahasa Arab artinya adalah berhenti atau menahan. Sedangkan menurut istilah ilmu tajwid adalah berhenti sejenak ketika membaca suatu lafaz yang terdapat tanda waqafnya guna untuk mengambil nafas agar dapat melanjutkan kembali bacaan ayat selanjutnya. Selain waqaf, terdapat juga wasol. Wasol artinya terus dibaca atau bersambung. Membaca Al-Quran dengan wasol berarti jika ada tanda baca wasol, cara membacanya itu diteruskan atau disambung dengan kalimat berikutnya. Tanda waqaf dan wasol sering sekali disebut dengan nama tanda-tanda waqaf. Di sini ada 12 tanda-tanda waqaf yang harus kamu ketahui. Yang pertama adalah waqaf mutlak. Waqaf mutlak tandanya adalah huruf to. Apabila kita membaca Al-Quran menemui tanda waqaf tersebut, maka lebih utama diwaqafkan atau berhenti pada tanda waqaf tersebut. Contoh, wala tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Yang kedua adalah waqaf lazim. Waqaf lazim tandanya adalah huruf mim. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf lazim, maka cara membacanya adalah harus berhenti. Contoh, annahum ashabun nar allazina yahmilunal ars. Yang ketiga adalah waqaf jaiz. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf jaiz, maka cara membacanya boleh berhenti dan boleh dilanjutkan dengan kata berikutnya. Contoh, yang pertama dengan cara berhenti. Wa in kullu dzalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Yang kedua dengan cara dilanjutkan. Wa in kullu dzalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Yang keempat adalah waqaf waslu aula yang ditulis dengan huruf shad, lam, dan ya. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, cara membacanya adalah lebih utama dilanjutkan dengan kata berikutnya. Contoh, wa innahu ladzikrul laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Yang kelima adalah waqaf mustahab. Biasa ditulis dengan huruf qaf dan fa. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, diutamakan berhenti pada kata yang terdapat tanda tersebut. Contoh, walau sya'allahu maqtatalu walakinnallaha
yaf'alu ma yurid. Yang keenam, waqfu aula, yang biasa ditulis dengan huruf qaf, lam, dan ya. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, diutamakan berhenti pada kata yang terdapat tanda tersebut. Contoh, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalam minallah wallahu azizun hakim. Kemudian yang ketujuh adalah waqaf mujawwaz, biasa ditulis dengan huruf zai. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, diutamakan terus pada kata yang terdapat tanda tersebut, tetapi boleh juga waqaf. Contoh, yang pertama dengan cara diteruskan. Amlil insani ma tamanna falillahil akhirati wal ula. Yang kedua dengan cara berhenti. Amlil insani ma tamanna falillahil akhirati wal ula. Yang kedelapan adalah waqaf murakhas, biasa ditulis dengan huruf shad. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, boleh berhenti pada kata yang terdapat tanda tersebut karena darurat yang disebabkan oleh panjangnya ayat atau kehabisan nafas, tetapi diutamakan wasol atau terus. Contoh, yang pertama dengan cara berhenti. Wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Yang kedua dengan cara dilanjutkan. Wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Yang kesembilan adalah waqaf qabih, biasa ditulis dengan huruf qaf. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, diutamakan terus pada kata yang terdapat tanda tersebut. Contoh, alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kemudian yang ke-10 adalah waqaf la wasol, biasa ditulis dengan huruf lam alif. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, jangan waqaf kecuali jika di bawahnya terdapat tanda awal ayat yang membolehkan waqaf secara mutlak, maka boleh berhenti tanpa diulang lagi. Contoh, fa imma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawma. Yang ke-11 adalah waqaf mu'anaqah atau muraqabah, biasa ditulis dengan sepasang tanda titik 3. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini, harus berhenti di salah satu dari kedua kelompok titik 3 tersebut. Boleh pada yang pertama atau yang kedua. Contoh, yang pertama apabila berhenti pada titik 3 yang pertama. Zalikal kitabul la raib fihi hudal lil muttaqin. Yang kedua apabila berhenti pada titik 3 yang kedua. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Dan yang terakhir, yang ke-12 adalah waqaf saktah. Biasanya ditulis dengan huruf sin. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda waqaf ini,
harus berhenti dan diam sejenak tanpa mengambil nafas baru pada kata yang terdapat tanda tersebut. Saktah adalah diam sejenak biar putus dan pisah suaranya dengan tanpa berganti nafas. Contoh, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Demikian pembelajaran tajwid kita kali ini. Semoga kalian dapat memahaminya dengan baik. Untuk tugasnya, silakan kalian jawab pertanyaan ini. Kalau sudah selesai, silakan kirim ke Gredu di daftar tugas pelajaran tajwid. Sampai berjumpa di pembelajaran selanjutnya. Ila liqa. Wassalamualaikum.